Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri. Saya cuma ingin dapatkan kepastian daripada jumlah peruntukan yang disebut sementara tadi 400 juta ke negeri Kelantan. Apakah ianya masuk 100% ke kantong kerajaan negeri ataupun ianya ada diagih kepada agensi-agensi yang lain sehingga kerajaan negeri tidak boleh manfaatkan keseluruhan peruntukan yang diberikan itu? Tuan Ketua, semua masuk pada kerajaan negeri. 400 juta. Yang untuk agensi persekutuan itu lain. Jadi sebab itu lagi besar sebenarnya. Jadi pada hakikatnya bantuan untuk Kelantan itu boleh dikatakan antara yang tertinggi kita beri. Walaupun Kelantan tak bawah Barisan Nasional. Yang Berhormat Dato'